Yang saya akan berhujah di hadapan Allah bersama dengan Imam Malik itulah kehebatan dia dan kekaguman dia dan menjadi kebiasaan bila datang musim haji tiap tahun habis je orang dah tahlul di Mekah ya dah buka ihram semua orang ke Madinah bila Madinah dulu-dulu hatta -dulu, sekarang pun sampai ke Madinah mesti Imam Malik ada orang mengaji dengan Imam Malik tapi mulai saat Lepas 6 bulan, 8 bulan tu aja. Datang dia musim haji lepas tu. Orang oh, ya. datang dia, Imam Malik panggil Syafi'i duduk syarah. Dia baca tu muafak pula. Sehingga orang keliru. Yang mana Imam Malik, yang mana Imam Syafi'i. Haibatnya huraian dia. Nak separah sebahu dengan Imam Malik sendiri. Imam Malik boleh senyum. Dia sudah dapat didik. Anak didik dia untuk mengajar ilmu kepada manusia. Jadi dia mulai mengajar dan pada masa itu mulailah dia terkenal Sebab yang datang Mekah Marina satu dunia itulah mula detik kata ulama ilmu dia tu mula menjalar ke seluruh dunia dan tersebar sehingga menjadi satu mazhab itulah mula sejarah dia Imam Malik membuka laluan baik Imam Malik sudah nampak siapa Imam Imam Syafi'i ini. dia sudah nampak di antara masa itu menurut riwayat yang datang mengaji dengan dia Lepas musim-musim haji itu Ulama-ulama besar Daripada Mesir Di antaranya ialah Abdullah bin Abdul Hakam Al-Shahab Ibnul Al-Qasim Al-Lais bin Sa'ad Pak Oyang ni Tok guru besar dalam bidang hadis Di negeri Mesir Bila dia tengok yang mengajar hadis ni budak Lepas tak jatuh satu huruf pun tak hilang sebaris pun. Datang ke kaguman mereka. Lalu mereka minta izin ke Imam Malik untuk bawa dia ke negeri Mesir. Maka pergilah Imam Syafi'i bersama dengan ulama-ulama besar ni pergi mengajar di negeri Mesir. Dijemput dia, dia. ustaz-ustaz ulama gitulah. Macam saya ke siapa pun serupa. Boleh mengajar sini. Ada orang misalnya dari PJ. Tu so, balik telefon dak ustaz? Boleh datang PJ dak ustaz? Awak siapa? Malam tu saya datang kuliah ustaz kat Semanjaya. Ustaz tak kenal saya. Ada mula merebak. Pergi ke PJ dia panggil janjiran pula. Yang tu ada orang perak pula. Asuk so, telefon buat ke perak. Dia dah menjala sampai Sabah Sarawak. Sampai masuk Borneo. niat. sudah. Macam tu lah kaedah tu ya. Jadi Imam Syafi'i dibawa ke Mesir. Sudahlah dia terkena pula di Mesir. Lepas tu ada di Mesir sana. Dia panggil menara Imam Syafi'i. Itu dia duduk tepi masjid. Ini bukan duduk rumah. Biar tentu aku nak mati di masjid di Imam Syafi'i. Nanti ada kaul kadim, kaul jadi saya urai kemudian. Kemudian lepas pada itu dia balik balik ke Madinah. Sebab dia sayang dengan tu guru dia Imam Malik. Balik ke Madinah lama tak mengajar, datang musy haji, musy haji, musy haji. Dari bawa pula oleh orang-orang Iraq. Menjemput dia pergi ke negeri Iraq. Dan dia memang nak pergi Iraq. Karena di Iraq pada masa itu. Ada dua ulama yang besar dalam bidang ilmu pengetahuan. yaitulah yang pertama. Imam Abu Yusuf. Ini terkenal ha, dalam bidang fiqah. Dan yang kedua, dia ni qadhi. Abu Yusuf ni qadhi. Hakim besar mahkamah di negeri Iraq, di Baghdad. Yang kedua, Muhammad bin Hassan. Ha, ini dua yang tukgu besar. Lalu Imam Syafi'i pun, dia jumpa Imam, Imam Malik. Dia kata, Tuhan. Saya buat sesuatu ribu hadir itu sikit benar. Saya minta izin ke Tuhan Saya nak pergi ke Iraq Saya nak mengaji dengan Imam Abu Yusuf dan Imam Muhammad bin Hassan Boleh Tuhan Menurut riwayat Imam Malik Lama diam dia Sebab dia akan terasa kehilangan Imam Syafi'i itu Tapi akhirnya dia benarkan Demi Allah aku melihat Cahaya iman di dalam hatimu Belajarlah terus supaya iman itu tidak padam kata Imam Malik. Itu dia pesan. Dan dia menghormati Imam Syafi'i. Apabila Imam Syafi'i nak pergi, dia pegang tali unta yang Imam Syafi'i naik tu, dia bawa sampai di hadapan perkuburan Baqi'. Dan dia beri masa dalam masjid. Nah, ha, Imam Malik ni mengajari di Masjid Nabi. Masa dalam masjid tu dia panggil. Kalau orang tak nampak tu jol jolok-jolok bagi duit. Dia bagi duit. Dia kata ini 4.6 dirham belanja kamu. 4 dirham untuk unta kamu. Nampak adil Tok Tok Alim dulu. Nak tukar minyak hitam, minyak gia, kau apa-apa 4 dirham. Jadi jumlahnya 50 dirham. Masyafi'in pun ambil sebab hati dia Tok Guru dia tolong. Simpan. Sampai di bakatnya. Dia tanya Imam Malik. Kata Tuan, mana dapat 50 dirham tadi? Sebab Imam Syafi'i tahu Imam Malik bukan ada duit. Kata Imam Malik, baru aja ada orang bagi kemarin 100 dirham. Jadi 50 ke saya, 50 untuk awak. Bagi dua. Nampak hebatnya hati ulama-ulama. Sebab -ulama. itu kata Abu Darda radhiyallahu an. Abu Darda seorang sahabat Nabi. Manusia ni berkongsi atas dua perkara, tak ada yang ketiga. Dua aja manusia berkongsi. Orang yang mengajar, yang kedua orang yang belajar, tu je berkongsi. Yang lain nama konsi benar itu tak konsi itu. Konsi sebenar yang ni tu kata Abu Darda. Wak pasti untung yang lain konsi silap bengkrak. 6 bulan tolak ben, tolak lori, buang semua, lelong habis. Tu konsi yang lain. Tapi konsi ni konsi yang sebenar kata Abu Darda. Atu yang Imam Malik pegang cakap tu. Berkonsi dengan Imam Syafi'i. Supaya berkat yang kamu dapat aku tompang sama kata Imam Malik. Nampak? Ada dia tu berkat dah Imam Malik tu. Dan aku ingin kamu sampai di hadapan perkuburan Bakir karena aku mau para sahabat radhiyallahu an menyaksikan jihadmu menuntut ilmu keluar daripada Madinah. Dan aku nak tumpang tua kesaksian para sahabat. Nah, ha, tu lama-lama. Betul kita kata bila pergi haji umrah tu, biar lama di Bakir tu. Ha, kita minta dan harap. Biar terasa ruhiyahnya. Bahawa sahabat-sahabat tengok aku ni. Ya Allah, ya Tuhan. Jadikanlah sahabat-sahabat. Bersaksikan bahawa aku pernah datang ke Madinah dan menziarahi mereka. Kenalah minta macam tu. Kami darah pak-pak ambil gambar balik. Itu yang saya. Ya, Jadi itu kita kena ingat. Bawa lah kamera nak bawa. Tapi kenalah ingat. Ya. Allahu Akbar. Jadi diantar dia. Itu kehebatan Imam Syafi'i baik. Jadi dia pun pergi naik unta. Dengan perjalanan selama 24 hari. 24 hari dia sampai di Baghdad, di Iraq pada waktu asar. Lalu dia masuk semaya asar. Di masjid. Orang tak kenal dia. Nah, itu imam dulu bukan kata masuk tu buat batuk-batuk biar orang tengok pula. <tuh> Nak nunggu orang batuk tuan siapa? Saya lah Imam Syafi'i. Dah. Bukan tak tunjuk riak apa duk senyap bodoh masuk. Bila dia masuk, dia tengok ha, ada riwayat ya? Ada cerita Dia tengok ada seorang pemuda semayang asar. Dia tengok ada tak betul semayang dia. Habis semayang dia panggil. Dia panggil dia kata anak muda saya tengok ada tak kena semayang tadi. Begian, begian. Dia hurai lah. Orang mengamuk, melenting budak muda ni. Hei, kau siapa? Kau pun budak ke? Sesama muda tau. Oh pandai-pandai nak tegur aku. Aku dah berpuluh-puluh tahun. Aku semayang macam ni. Tapi Imam Abu Yusuf tak pernah tegur aku. Muhammad bin Hassan pun tak tegur aku. Sebeg hebat Imam Baghdad tau. Eh. Kamu siapa pun sampai tertegur aku ni. Masyafiqus salifatul hasli terus semayang. Dia lewat. Habis semayang. Yang pemuda tadi keluar. Nak jadi takdir daripada Allah. Dia keluar terserempak dengan Imam Abu Yusuf dan Muhammad Al-Hasan di pintu masjid. Jadi dia nampak gerak duduk bising tu dia berhenti dia tanya. Wahai anak muda apa hal bising? Mau saya tak bising kata dia tu yang, yang tu yang tengah semayang Kenapa? Kata tegur saya pula semayang tak betul lah. Itulah inilah. Eh banyak cantik. Saya beritahu dia tuan pun hebat ilmu tinggi ulama besar. Tuan tak nak tegur semayang saya salah tak ada kan? Ha, Tuan pun diam, dia sibuk pula. Kata Imam Yusuf, tak apa, tenang. Tunggu dia habis semayam, dia tanya orang tu, di mana tak betul? Dia dah hurai dah, kata budak tu, baik. Kamu tanya dia. Macam mana cara kamu mula semayam pula? Tanya ke dia. Kan? Budak tu kata, baik. Naik semangat lah dia, ni Guru ada. Habis Imam Syafiq doa, dia sibuk. Eh, tak, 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 Tuan, sekejap, sekejap. Saya ada soalan nak. Imam Syafiq ni buat tawaduk dia jeling, dia nampak lah. Dia dah tengok Dia nampak Nur ya Kesan Dia tahu itu Imam Abu Yusuf Jadi dia diam saja Ya apa hal Kalau saya teguri masalah Saya minta maaf Tak saya nak tanya pula Kamu semayang Ya saya semayang Kata Imam Macam mana kamu mula semayang Demi Allah Itu nah, jawapan dia tu Saya memulakan semayang saya Dengan dua fardu Dan satu sunat Dua fardu Iaitulah niat dan takbir ratul ihram. Ah, takbir dua fardu niat dan takbir satu sunat angkat tangan itu sunat. Jadi aku mulakan semayang aku dengan dua fardu satu sunat. Budak ni titi titi lagi pergi jumpa Imam Yusuf. Kata Imam Yusuf Muhammad bin Hasan dia jawab apa? Tuan, dia kata dia mulakan sembahyang dengan dua fardu dan satu sunat. Bila dia jawab macam tu tersentak Imam Abu Yusuf. Kamu tepi, tepi, tepi. Ya apa tuan Ini bukan sebarang. Cara jawab tu lain tu duduk tepi. Dia dah dapat kesan. Ya. Nampak? Bijaknya Imam Syafi'i. Dia tahu yang nak beritahu tu bukan sebarang. Dia pangkah buah atas terus. Kamu tak faham ni dua padu. Tak? Kamu tak faham tu. Ini bukan orang dia kamu nak ujah. Aku. Dan aku pun tak tahu lagi ni. Aku nak jumpa. Maka pergilah Imam. Ini menurut ceritanya. Ya. Imam Abu Yusuf pergi. Begitu dia Muhammad Al-Hasan. Rahmatullahi alaih Pergi dan mereka tanya Dan mereka tanya, mereka tanya. Akhirnya jadi sedap Jadi sedap dengar ke Jawapan Iman Syafi'i itu, Jawapan-jawapan yang kami tak pernah dengar Kata Iman Yusuf Akhirnya Iman Syafi'i pula jadi guru pada Dua orang ni jadi terbalik Nampak Nak kata macam mana hebat Iman Syafi'i Sekali lagi kita cabar orang yang tolak mazhab. Ya, eh, Syafi'i, eh, Syafi'i. Ha, dia tahu ke mana ilmu dia. Jangan tuan-tuan. Terimalah mazhab ni. Ya. Sebab hebat dia bukan sebarang barangan. Jadi bau jauh-jauh dan diraikan duduk di rumah dia. Dan Imam Syafi'i yang mengajar pula di masjid-masjid yang besar-besar di Kota Baghdad. Dan dalam beberapa perkara ada yang dia belajar pula daripada Imam Abu Yusuf. Dan yang Imam Abu Yusuf ni khusus Imam Syafi'i belajar berhubung dengan al-ahkam, undang-undang, kanun. Ha, bagaimana menghukum dan menjatuhkan hukuman di mahkamah. Sebab ini kadi besar, hakim mahkamah. Jadi dia mengaji selok-belok mahkamah dengan Imam Abu Yusuf. Dan menghairankan Imam Abu Yusuf. Karena sekejap aja dia boleh cerdik dan dia boleh pandai. Dan dia duduk di Baghdad, ha, di Iraq dengan Imam Abu Yusuf Muhammad Al Hasan dua tahun. Dua tahun tu kata ulama pada tujuh tahun mengaji kalau orang lain. Dia cedok dua tahun. Habis semua kabarak. Dia berasa tak cukup. Dia minta izin pada Imam Abu Yusuf. Dia kata saya cadang nak pergi ke Iran pula. Di Iran juga ramai ulama-ulama. Zaman hari itu dia panggil Parsi. Ya. Saya nak pergi ke Parsi lalu dia pergi. Dan Muhammad Abin ha, bin Hasan, Imam Muhammad Hasan. Beri dia 3,000 dirham. Sebab Kekiannya jauh juga nak pergi ke Iran, ke Parsi itu. Masa tunai naik unta. Dan dia beli seko unta dan dia berkenderaan. Pergi dan sampai di kawasan Parsi. Habis mengaji di Parsi, berasa tak puas. Dia meniti pergi ke negeri Rom. Karena pada masa itu Rom sudah-sudah menjadi negara Islam juga di bawah pentadbiran Khalifah Harun Ar-Rashid. Zaman Umar, kerajaan Rom jatuh dah. Ha, sudah berjalan Islam. Ulama-ulama banyak di Rom. Dia pergi ke negeri Rom. Ini Imam Syafi'i. Dan dia meniti bandar demi bandar. Di antaranya dia Hira. Sebuah bandar Hira. Kemudian dia pergi ke Palestin. Di Palestin dia mengaji dengan ulama-ulama di bandar Ramallah. Ha, yang kita tengok tu Yahudi duduk tembak peluru getah, peluru hidup Pemuda-pemuda bakar, tayar, golek Kena hempuk, kena apa semua Syahid diusung di Ramallah tu Situlah Imam Syafi'i mengajar Dan belajar Baik tu Yahudi pun tawan Ramallah ini. Kita tak tahu hmm. Gaduh saja, Kita tak tahu cerita Berkat bandar Ramallah Imam Syafi'i pernah berada di sana Dan dia pergi juga mengajar dengan ulama-ulama dan belajar sampai di selatan Baitul Maqdis. Artinya Palestin semua Imam Syafi'i tapak kaki itu penuh di bumi Palestin. Masjid Al-Aqsa itu banyak bekas tempat dia sujud. Itu yang Israel nak ambil sangat. Sebab dia tahu ahli sunnah jamaah ni ramai dalam dunia. Syiah tak ke Iran, Selatan Lebanon situ ada. Afghanistan 100% ahli sunnah jamaah. Turki 99% ahli sunnah wal jamaah. tu yang Amerika apa semua bimbang dia rempuh-rempuh juga. Ini rahsia-rahsia dia. Yang Yahudi tahu, kita baru nak tahu malam ni. Jadilah. Yang lain yang tak mengaji, yang tak tahu macam mana. Ha, inilah sebab kena mengaji tuan-tuan. Ya. Supaya kita faham benda-benda begini. Kemudian, selepas daripada itu, dia terus. Bila dia duduk di Ramallah beberapa tahun. Satu hari sampai rombongan daripada Madinah. Dagang orang meniaga. Masa tu dia panggil Syam. Palestine tu dia panggil Syam. Zaman tu masuk. Jumpa orang Madinah tanya khabar Tok Guru dia. Kata Imam Malik apa khabar? Kata pedagang tu hidup lagi tapi dah tua. Sihat ke? Sihat. Dia mengajar, mengajar tak putus. Tercetus kerinduan dia. Lalu dia tak boleh tahan lah. Dia mengambil keputusan balik ke Madinah untuk bertemu dengan Tok Guru dia. Imam Malik rahmatullahi alaih. Menurut riwayat dia beli seekor kuda harga 27 dinar. Tak murah mahal tak tahulah tapi itulah harga pada masa itu bersama unta dia naik dan pergi ke Madinah. Bila sampai di Madinah waktu asar dia berjalan daripada Ramallah Palestin sampai ke Madinah selama 27 hari. Dia sampai itu waktu asar. Teruh dia semayang asar. Menurut riwayat sebelum semayang asar. Dia berdiri di hadapan makam. di hadapan perkuburan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Dan dia memberi salam kepada Rasulullah. Dan menyatakan, wahai Rasulullah. Aku pulang untuk melepaskan kerinduan kepadamu. Dan melepaskan rindu dan kasihku kepada guruku Imam Malik. Lepas dia bagi salam ke Rasulullah. Baru dia semayang asar. Habis semayang asar. Dia dengar lah lempuh-lempah, lempuh-lempah Imam Malik mengajar. Berlari-lari dia pergi, dia rindu. Imam Malik tengah mengajar, ternampak. Menurut riwayat daripada belakang masjid tu, nampak macam cahaya lah, cahaya. Guk, gu gu sampai terang, cerah, cerah. Dia tengok, dia dah terpaku mata. Mengajar agak mata, mata tu nengok, tengok. Tengok-tengok muka Imam Syafi'i. Teruk berhenti dia panggil suruh mengajar terus. tu dia wajah Imam Syafi'i tu. ada masjid Nabi Asar nak kepetangkan gelap. Ha, nah, ada lampu-lampu spotlight masa tu. Tak sabar kata tak perlu lampu. Tangan bercahaya. Lidah bercahaya. Mata macam spotlight. Nak lampu apa. Kita kelam semua tu yang kena banyak lampu. Tunggu tuan-tuan. Cahaya iman, cahaya amal, cahaya zikir, cahaya jihad, cahaya Quran. Semua ada pada sahabat. Cahaya malaikat, cahaya nubuah. Bayangkan Mana nak suat-suat gasoline tak perlu. Kita tu gelap dah, tu kita kata Dia cerah elok macam tengah hari tanah Jadi Imam Syafi'i sampai Imam Malik pun tak tunggu dah Dia suruh sambung Sambung hadis dia Tanya hadis macam mana? Sebut sekat, ha, cukup-cukup Dia pun perum-perum-perum-perum-perum Habis dia orang Menganga orang Orang yang baru belajar Tak kena dia bawa balik Saya beritahu ni Imam Syafi'i bawa orang tahu Habis mengajar Imam Malik Bawa balik ke rumah Duduk, berak Maklumlah sudah lama tidak berjumpa. Lalu bawa ke rumah Imam Malik. Dan dia duduk di rumah Imam Malik. Sehinggalah hari Imam Malik wafat. Di mana Imam Malik meninggal dunia pada tahun 179 Hijrah. Dia wafat meninggal dunia. Masa dia meninggal dunia, Imam Syafi'i ada di Madinah. Menangislah ayah amat sangat. Orang yang didik dia mau tak nangis. Apabila Imam Malik meninggal dunia Nanti kita baca sekejap lagi sejarah dia Dia mula berjalan Saya nak sebut sedikit Di antara nama-nama guru Hujatul Islam Al-Imam Syafi'i Setakat hak Selepas Imam Malik meninggal dunia tu Di antara nama tu guru dia Muslim bin Khalid Az-Zinji Imam Ibrahim bin Sa'id Imam Sufyan bin Uyainah Imam Malik bin Anas Imam Ibrahim bin Muhammad Imam Yahya bin Hasan Al Imamul Waqi' Imam Fudail bin Iyad ni sayang waliullah so wali guru dia bukan wali nikah wali sungguh ni bismillah terbang bismillah jalan air Semayan Jumaat, tiga tempat sekali dia semayan Jumaat. Tu, Tok Guru dia. Apa, hujah nak tolak mazhab ni? ah ha, tu saya bila jumpa orang tolak mazhab. Eh, Imam Syafi'i, saya cukup marah. Bak kita kenal Imam Syafi'i siapa. Ha wali-wali Tok Guru dia. Imam Muhammad bin Syafi'i. Ini di antara nama Tok Guru dia. Kalau sebenar, ratus Tok Guru dia. Ada lama kata seribu lebih Tok Guru Imam Syafi'i Tok Guru besar-besar Kalau nak tengok nama-nama Tok Guru dia ni Cuma tengok satu kitab Dia panggil Musnad Al-Musnad ya Musnad Al-Imam Al Syafi'i Dalam tu dia rekod semua Nama-nama Tok Guru dia Kita baca tu seminggu tak habis baca penuh Muhammad bin ini bin ini Seorang tu bin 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 Yang ke-27 habis Satu nama baru Nama Tok Guru tu Yang kedua pula Abdullah bin ini, 17 yang ke-17 habis. Dua, yang tiga seminggu tak habis. Ah ha, bukan kata kecil-kecil anak tok guru tu. Ah ha, bukan dia import datang ke rumah, dia pergi ke rumah tok guru. Patut tuan-tuan datang ke rumah saya dia selayang tu. Tapi tak apalah kita zaman ni akhir zaman baik. Bila dah habis semua, Imam Malik meninggal dunia, dia berasa macam ialah macam tak boleh lah dia sedih ingat ke Imam Malik tu. Lalu dia merantau pergi ke negeri Yaman. Dia bergerak keluar pada masa itu. Umur dia baru 29 tahun. Hari Imam Malik meninggal dunia tu. Dia dah hafal satu ibu hadiah apa tu. 29 tahun umur dia. Memang muda, kacak. Hebat ya, tengah dewasa. Di mana pada masa tu. Bila Imam Malik meninggal, dia mengajarlah. Dia ambil alih. Jadi bila habis satu musim haji ala seorang yang datang tu ialah pemerintah Yaman sendiri wazir dia dia duduk dengar ai dia kata hebat ni habis semua dia perkenalkan diri saya pemerintah amir daripada Yaman minta tuan tolonglah datang ke Yaman mengajari Yaman Imam Syafi'i kata insya-Allah saya setuju lalu dia pergi bersama dengan wazir ni pergi ke negeri Yaman sampai di Sana'a sebuah bandar di Yaman di Sana'a Wazini teguh mengistiharkan bahawa sebenarnya Imam Syafi'i saya lantik sebagai setiap politik saya ya? sebagai setiap kita panggil KSU lah ya? ketua setiap negara bagi negeri Yaman ada masa itu tu bayang tak ada interview punya tengok aja orang tahu dah siapa dia nampak hebat tak hebat Imam Syafi'i Allah Hebat tuan-tuan. Ya. Dia dilantik jadi ketua setiausaha. Maka mulai itulah dia terlibat dengan politik. Dia mulai melibatkan diri dengan pemerintahan. Jadi dia jadi setiausaha politik kepada pemerintah di sana. Dan bila dia buat kerja tu very efficient. Pemerintah berasa kagum benar ke dia. Satu hari wazir ini jumpa Imam Syafi'i. Dia kata, Tuan. Tuan dah 29 umur. Kenapa tak kahwin? Ya. Ha, nah, tuan mesti berkahwin tuan. Tuan lebih tahu macam-macam lah. Imam kata Alhamdulillah. Kalau ada kata jodoh apa saya bersedia kita boleh bincang. Dengan izin daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Dia dijodohkan oleh wazir ni. Dengan seorang muslimah, Yang bernama Siti Hamidah. Binti Nafi'ah. radhiyallahu anha. Siapa dia Siti Hamidah ni? Cucu Saidina Osman bin Affan. Ha'ilah. Nampak hebat, hebat bini dia. Lepas itu jangan kutuk dan tarai memang mazhab ni. Cucu Sayyidina Osman. Siti Hamidah binti Nafiah. Sebab itu elok kalau ada anak. Bubur nama Siti Hamidah. Atau bubur nama Hamidah. Elok. Tapi jangan perasan macam kita selalu sebut. Ya. Karena nama Hamidah dia perasan dia letak sini tempat lain. Bila dah kahwin dia perasan. Suami jadi imam hari pertama kahwin. Sami'allahu liman Hamidah. Dia di belakang. Allah abang, dalam semayang pun panggil ai. Jangan perasan. Hamidah tu bukan awak, tu kena faham tu. Nah. Jadi nama dia Siti Hamidah binti Nafi', ya. ya itulah cucu Sayyidina Uthman bin Affan dan dengan Siti Hamidah binti Nafi' dapat tiga orang anak. Seorang anak lelaki, dua orang anak perempuan. Anak lelaki dia ha, nah, diberi nama Abu Osman Muhammad. Nah, itu nama anak lelaki dia. Nama anak perempuan dia. Siti Fatimah dan Zainab. Tiga aja anak. Imam Syafi'i. Hujatul Islam. Di mana di Yaman dia berguru. Di samping dia jadi setiausaha politik. Terlibat dengan politik. Dia mengajar dan dia belajar juga. Baik itu yang faham. Kalau dia bermazhab syafi'i. Walaupun dia dah memerintah. Dia dah jadi menteri besar. Tetap dia mengajar tiap-tiap Jumaat. Sebab dia mazhab syafi'i. Dan dia malu dengan iman syafi'i. Sebab iman syafi'i walaupun jadi orang besar. Tetap mengajar juga kuliah tak berhenti. Ini baru jadi AJK je. Lintang pukang dah. Masjid pun tak nampak. Itu yang payah bertumbuk di batu berendam. Tu. No. Baik. Jadi dia belajar dengan Imam Yahya bin Hasan, Rahmatullahi alaihi di mana Imam Yahya ni dia mengaji tentang ilmu firasat, ilmu psikologi. Bukan mengaji lebih kurang, mengaji secara mendalam. Sebab itu kita boleh jumpa kitab Imam Syafi'i. Al-Aufaq. Ini nama kitab dia. Kitab yang berhubung dengan psikologi. Tengok bulu kening orang. Panjang ke tigus ke tebal ke. Kalau tigus manjang, ni perangai dia. Kalau tebal begini. Kalau bercantum, ni akhlak dia. Kita tengok bibir orang. Dia naik macam mana, terkelipat macam mana. Pucu dia macam mana, tirus ke apa. Kita tengok, kita tahu. Lingga orang yang nipis, tebal, yang bengkok ke dalam. Yang kembang terbuka, capang. Dia ada tu. Dan saya belajar semua ilmu ini. Saya tahu dan saya boleh baca semua yang habis. Tapi saya diam saja. Jadi dia belajar ilmu ini dengan Imam Yahya bin Hussein. Ya? Dan dia lepas berkahwin, dia pertengkatkan amal dia. Imam Syafi'i ini. Di antaranya dia sebut, dia membahagikan malam dia kepada tiga bahagian. Pertama, kewajipan dia sebagai manusia. Ha, itu faham lah tu kata kewajipan sebagai manusia tu. Sebagai suami dengan isteri, faham lah tu. Dia bagikan masa untuk isteri dia. Kau hebat punah imam besar. Kau kata, ahli empat tak kahwin dah? Kahwin. Kahwin, kahwin. Sebab dia ada kebaikan berkahwin. Yang kedua, dia gunakan malam untuk waktu tahajud dia. Dan yang ketiga, malam dia gunakan sebahagiannya untuk tidur. Dia tidur. Kalau itu kita rajin macam mana nak beramal apa? Tidur. Ada orang sampai tak tidur. Okey, okey, merah mata. Sampai siapa Dia menunggu orang tanya tu. Merah mata tukar kuat kuat. Berkuat kuat kuat tu. Nak nunggu orang tanya. Pasal apa? malam tadi Allah. Saya sampai tak tidur tahajud. Nak menyebut tu. Tidurlah. Tak ada apa. Imam Syafi'i pun dia bagi satu malam dia tu dia bagi tidur. Tidur. Manusia perlu tidur. Saya tengok tu contoh daripada anak ustaz. Manusia perlu tidur. Kalau tak tidur tak sehat kita kan. Jadi Imam Syafi'i dia tidur. Ya? Baik. Kemudian setiap bulan dia khatam 30 kali Al-Quran. Kalau bulan Ramadan. Kalau bulan Ramadan. Dia khatam 60 kali Al-Quran Bulan Ramadhan Siang sekali, malam sekali Malam lepas terawih Lepas terawih dia baca Quran Masuk ke makan sahur Khatam sekali Lepas tu makan sahur habis Lepas subuh start brum, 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 Sampai berbuka khatam Dua kali Lepas insya' start balik lepas terawih kan? Sebab itu setiap Ramadhan 60 kali dia khatam Quran Bila? Semua hidup sampai mati. Bayanglah. Rabbi Allahumma amin. Imam Syafi'i. Dia kalau semayang. Semayang yang jahar. Baca kuat ni. Subuh. Maghrib. Isya. Ayat dia lebih. 60 ayat. Tidak kurang 100 ayat.